Saja nak belanja minum air sejuk. Sudah berapa lama ya? 13 tahun. Sekarang fare makin... Jauh beza lah. Banyak beza lah. Sekarang fare makin murah. You takut COVID ke tak? Takut lah. Memang takut lah. Tapi untuk cari rezeki mah itu. Thank you, Encik. 就是表面笑，其实内心过得蛮苦的。 加油。 开 aircon 先，很热很热。今天是10月25号嘛 ，COVID 来马来西亚已经是第2年了啦。就一群人呢，他们不畏病毒，就是每个人都很怕中 COVID， 都躲在家的时候，他们选择出门，就是让我们马来西亚人民有饭吃，然后生活可以继续。他们就是警察、医生、护士、送货员、保安、送餐员等等。那今天这个影片呢，算是 表达对他们一小部分人的一个感谢影片，所以我自己带来一个小小的 portable 冰箱。等下呢，我就会去买饮料，这样在大热天气下请他们喝水，算是感谢他们这2年来对马来西亚的一个贡献啊，也不什么贵重的东西啊，让他们感受到马来西亚人其实很 appreciate 他们的付出。出发吧！ letak dalam. Fong bu xia liao eh. Zhan ke yo. Zhan ke ye. Ah, hai ke dao san guan. Eh, hai ke ye. Eh, bo le, bo le. Oh, hai ke na de guan. Ah, xin na de guan. Scan, scan, scan. Oh, belum scan. Wah. Ni. 没有给钱，想要拿走啊？给你们看看我总共装了多少罐，噔噔噔，12罐，而且你看可以看到里面的。真的睇到噶。去吃午餐先，还没有吃。来先，来先。非常热，今天我要给那个饮料冰一下先，然后我就吃饭，我饿了。This is 8 liter。 小冰箱，粉红色耳曼20这个外形很cute，然后它里面是8liter的容量，给你们看看，可以装这样多罐12罐饮料，而且哦它是可以载车充电的。如果你如果你要去露营啊，你要去野餐啊，你要跨州回甘榜啊，你要带一些保冷的东西，你就可以装进去然后就走。然后它这边后面有一个 button， 是可以制冷又可以制热的，就是说如果你要放面膜的话，你就可以放冷；可是如果你要放燕窝啊，你就可以放热。它最低温是0度，最高温是65度。你看，你不觉得很像耳曼20 Imposter 吗？很 cute 吗？噔噔噔噔噔噔噔。 Abang, abang, sebab hari ini panas kan? I tahu Foodpanda yang delivery banyak susah punya, nak saja nak belanja minum air sejuk. Sebab nak thank you yang policeman yang buat during MCO kan? Ah, pilih satu yang sejuk punya. Yang sejuk kan? Ah, mana mana ada 7-Up, ada NW, semua pun boleh ambil. NW lah. Ah, ah. Ah, dia charger. Dia charger kereta boleh, rumah pun boleh. Dia boleh panas, boleh sejuk. Basis lah, tapi dia tak tulis sini. Jomel lah. Jomel. Jual ke api tadi? Ah, itu je, itu je. Okay. Nak tanya abang nak kerja postman sudah berapa lama ya? Yang sudah berapa lama you kerja policeman? Okay lah, you kerja delivery berapa lama? Abang sudah kerja delivery berapa lama ya? Ini orang lama, itu dah 5 tahun. Sudah berapa lama ya? 13 tahun. 13. Oh, during MCO pun kerja sama macam ni. Sama juga, MCO pun kerja. Sekarang, kalau sekarang dengan MCO apa beza ya? Ada beza ke? Ada beza lagi ya. Sama saja. Sebab operasi tetap jalan. Oh. Sudah berkhidmat 9 tahun setengah. Oh. Saya orang Sabah. Ni ke? Oh, means maksudnya start MCO lah. Oh, kenapa nak kerja delivery ya? Apa beza dulu delivery dengan sekarang MCO dengan sekarang? Oh, sekarang fare makin jauh beza lah, banyak beza lah. Sekarang fare makin murah, lah, makin murah lah. Oh, during MCO murah. Dia higher. Higher sikit lah, sekarang lagi murah lah. Tak ada beza. Ada beza sebab kita orang sekarang ni pun tengah buat
tugas untuk pematuhan juga. Oh. Daripada dulu sampai sekarang. Susah ke tak jadi policeman? Ya, lama. You ada kerja under hot sun and then tangkap orang jahat ke atau tak apa? Tak ada lah, sama aja. Pulang kepada kita punya ini. Kalau you buat delivery kan, you takut COVID ke tak? Takut lah. Takut lah? Ya? Macam mana kalau you balik rumah, family takut kan? Macam mana nak settle? Kerja lain. Sekarang pun dapat kerja lain pun juga lah tak. Rosie memang takut lah, tapi untuk cari rezeki mah itu semua kerja dah. Kita orang semua dulu kerja tapi company tak boleh ni, company kasi buang. And then kita terpaksa buat delivery lah. Maksudnya kerja yang paling senang untuk apply. Kalau family okey ah. Kerja mau jual iCode pun susah mah. Betul lah. Family okey ke tak? Family support. Family support. Okay. Oh, dia tak marah atau ke? Ya, luar ada COVID. Dia just kata balik rumah, mandi. Pergi mandi terus, bagi kasi basuh terus. Dia bagi contoh anak-anak apa semua dulu. Jangan. Okey, abang kerja satu hari berapa lama? Berapa jam? Sekarang baru makan. Tak ada lah. Tak, sudah makan lah? Belum lagi. Oh, belum lagi? Nanti pukul 3 biar. Sebab kerja sampai sekarang? 7 sampai 8 malam lah. Pukul pagi sampai malam. Nanti kita subscribe. Oh, boleh. Tapi, I punya YouTube Mandarin. Mandarin tak apa. Kita We Are Malaysian. Boleh, boleh, boleh. Apa nama dia? Satu job lah, RM5. RM5, RM3 kan. Semua platform pun sama rate punya? Semua sama. Shopee, Grab, Foodpanda. Shopee baru pun, kalau you dapat target, you dapat lah, itu bonus. Bonus. Tapi ramai semua Shopee ni, Shopee. Sebab dulu kerja apa? Dulu kerja dekat Lazada. Lazada. Kenapa nak tukar? Tak nak Lazada. Kerja apa ya? Saya jual kereta. Kenapa nak tukar? Bukan jual kereta, mana MCO mana boleh jual kereta. Orang tak ada susah masuk. Kereta. Abang? Ada sale, ada bodyguard. Bodyguard. Thank you. Okay, thank you semua. Yeah. Thank you Encik. Thank you. 太不容易啊，我觉得他们真的很难，但是我觉得他们很苦，就是表面笑，其实内心过得蛮苦的，加油。刚刚的五罐饮料都已经送完出去了，冰箱现在已经是空了。今天这一天几个小时下来，我真是觉得他们真的很不容易，就是大太阳底下他们要冒着生命危险，冒着 COVID 哦，就算在 MCO 期间都要给我们送食物，要服务我们，他们真的是很棒。然后虽然这次的特辑呢只是小小的送一些饮料啦，因为我们没有 budget 嘛，我们只可以送便宜的东西，哈哈，本来我要留两罐自己喝的，一罐都不留给我。送礼物这个东西不在乎大小，是在乎心意的。就是你突然收到一份东西哦，那个快乐是有钱都买不到的啦。然后希望我们这一丁点的礼物是哪怕可以让他们有一丁点的开心哦，这样我就满足了。这样今天这个影片的目的就达到了。那回家之前呢 ，show off 给大家看一看，我跟冰箱一起买了一个车用加湿器。我跟你讲，为什么买这个？因为最近天气真的太热了，我只要一出门哦，晒一下太阳啊，那个皮肤是真的很鬼死干的那一种。尤其是像刚才这样啊，我们出去下车一下，热到半死又上车，我一上来皮肤很干，所以我就买了这个加湿器，它很 cute 你看它喷烟，然后还有灯的哦，小小个这样子放在车，很隐一下。而且它很安静哦，它没有什么声音的。如果你要放香薰的话是可以放的，我是没有放啊。重点它的体型，你看，喂，刚刚好在这个位置。阿西亚 YYDS。好啦，今天的影片就到这边结束啦。如果你们刚好对我的耳曼二小冰箱有兴趣的话呢，你们可以去买。它的原价是299块，双十一活动价是229，但是你们今天开始领我的优惠券，放进购物车先，在双十一当天买就是219块。我个人是觉得蛮实用的啦，像平常很多时候都可以用到，露营啊、野餐啊，还是出门啊都可以。而且它是本地仓库发货，所以你会很快收到。那如果你对 Basis 家的别的产品也有兴趣的话呢，你们可以去关注他店铺，双十一有很多 promotion。 那我们下次再见了，拜拜。
其实小冰箱在家里啊，还可以装一些小汽水啊、巧克力这样子，用来招待朋友，很好看的。我带你们去看一看。啊，给你们看。What？ 我的冰箱。贝壳的，我的那个冰箱。我放面膜的。